أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, InsyaAllah pada kali ini kita akan sama-sama tadabbur surah Al-Furqan ayat ke-63. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Yang bermaksud dan hamba-hamba Allah Ar-Rahman, yakni yang maha pemurah, yang diredainya, ialah mereka yang berjalan di bumi dengan sopan santun. Dan apabila orang-orang yang berkelakuan kurang adab hadapkan kata-kata kepada mereka, mereka menjawab dengan perkataan yang selamat dari perkara yang tidak diingini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah pada waktu ini sama-sama kita ingin ambil ibrah, pengajaran daripada ayat. Mudah-mudahan dengan sedikit usaha kita dalam tadabbur akan ayat ini memberi manfaat kepada kita, insya-Allah. Sebenarnya ayat ini merupakan ayat di penghujung surah Al-Furqan. Terdapat satu tajuk yang sangat menarik untuk kita sama-sama mengambil ibrahnya, iaitu ada menyebutkan 8 ciri-ciri ibadur rahman, yakni hamba-hamba Allah yang beriman, yakni hamba-hamba Allah yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada ciri-cirinya bermula pada ayat 63 hingga penghujung surah, iaitu ayat ke-77. Jadi insya-Allah kita akan tadabbur satu persatu ciri-ciri tersebut bermula dengan ayat ke-63. Mari sama-sama kita tadabbur, melihat dahulu kepada tafsiran ayat. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Kalimah pertama yang kita temui ialah kalimah ibadur rahman. Apakah maksud ibadur rahman? Baik. Kalimah ibad adalah kalimah yang berasal daripada kalimah abdun, yang membawa maksud hamba. Ibad ialah kata jamak ataupun plural bagi abdun, disebut sebagai ibad, jadi hamba-hamba Allah. Dia adalah bentuk yang umum, ya. Maksud kata siapa saja yang boleh termasuk dalam golongan ini. Cuma ada syarat-syarat, dan menepati syarat itu termasuklah mereka kepada ibadur rahman ini. Dan ar-rahman itu pula adalah mewakili akan sifat Allah Subhanahu wa taala yang maha pemurah. Maka kita boleh faham maksud ibadur rahman itu apa. Maksudnya ialah, iaitu di kalangan hamba-hamba Allah yang mereka ni beriman kepada Allah, yang diredai oleh Allah disebabkan amal ibadat mereka itu. Jadi ada ciri-ciri yang disebutkan pada ayat ini. Jadi ibadur rahman ini merujuk kepada hamba-hamba Allah yang maha pemurah, yang beriman lagi diredai Allah. Apa yang disebutkan ibadur rahman ini? Alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Kata Imam Ibn Katsir dalam kitab tafsirnya, adapun mereka berjalan tidak dengan sifat angkuh dan sombong. Manakala dalam tafsir Al-Jalalain yang disebut oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti dan Imam Jalaluddin Al-Mahalli, mereka yakni ibadur rahman itu berjalan di muka bumi dalam keadaan haunan, iaitu keadaan tenang dan tawaduk. Di sini kita dapat lihat maksud yang disebut pada ayat ini yang mungkin barangkali sama-sama, iaitu yamshuna 'alal ardi hauna, iaitu mereka yang berjalan tidak dengan sifat
angkuh dan sombong, merujuk kepada maksud haunan tadi tu. Dan kalau disebut dalam tafsir Jalalain, haunan itu juga merujuk kepada maksud dalam kita merujuk kepada kepribadian ibadur rahman ini. Antaranya mereka ni berjalan dengan tenang, dengan penuh tawaduk. Maka apa yang kita boleh ambil manfaat pada potongan ayat itu, sifat ibadur rahman yang pertama adalah bersikap tawaduk, baik terhadap Khalik. Khalik ni ialah pencipta maupun makhluk, yakni yang dicipta, termasuklah kita manusia. Jadi apa maknanya? Iaitu kita ada sikap tawaduk dengan Tuhan, dengan Allah Ta'ala, dan juga sikap tawaduk kita kepada makhluk. Tidak berjalan di atas muka bumi dengan sombong dan takabur. Sudah tentu sifat takabur itu atau sifat yang membesar diri itu adalah sifat yang khusus bagi Allah Ta'ala. Salah satu daripada sifat Allah iaitu mukabbir. Makhluk ni tidak ada sifat itu. Maka kita perlu ada sifat tawaduk, merendah diri. Jadi tawaduknya kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga dengan manusia. Kita sesama manusia ni semua sama. Boleh rujuk dalam surah Al-Hujurat, Allah sebut dengan jelas, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah ialah orang yang paling tinggi takwanya. Jadi semua orang berpeluang untuk menjadi seorang yang bertakwa. Namun dia kena ada usaha, dia kena beriman, menjauhi daripada perbuatan-perbuatan yang makruhat dan juga perbuatan yang haram. Jadi nak menyatakan kepada kita hari ini bahawa kita sama-sama dengan makhluk tidak boleh kita merendahkan siapa-siapa. Sebab tu dalam keadaan hari ini kita bersyukur banyak-banyak dengan nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Mudah-mudahan dengan syukur kita atas nikmat itu, kita menghargai kurniaan Allah kepada kita, dan pada hari ini kita ada rasa mahabbah, rasa kasih kepada manusia-manusia lain. Boleh kita lihat dalam Al-Quran banyak ayat-ayat yang menyebut perkara yang sama. Sebagaimana wasiat Luqman terhadap anaknya, boleh kita rujuk dalam surah Luqman ayat ke-19, waqsid fi mashyika waghdud min sautik, ila akhir ayat. Dan sederhanalah kamu dalam berjalan. Maksudnya kalau berjalan tu jangan berjalan dalam keadaan apa kita kata, mungkin terlalu menunjuk-nunjuk ataupun menghentak-hentak ataupun menunjukkan kemegahan, kedudukan dan seumpamanya, dan lunakkanlah suaramu. Begitu juga dalam surah Al-Isra ayat 37, wala tamshi fil ardi maraha, dan janganlah kamu berjalan di muka bumi ini dengan sombong. Maka jelas dalam banyak ayat-ayat Al-Quran menunjukkan kepada kita keadaan supaya yang kita boleh belajar daripada ibadur rahman ini, golongan ibadur rahman ini. Kalau kita nak jadi seorang hamba Allah yang diredai oleh Allah Ta'ala, kita kena jaga. Yang pertama sekali ialah keterampilan diri, ataupun kita sebut kita punya attitude lah. Dalam bab tingkah laku pun diambil kira. Jadi kalau kita nak berjalan, maka berjalanlah dengan penuh tawaduk, tidak mendabik dada, menunjukkan kita menghormati orang lain. Dan juga kita kena ingat bahawa yang kita berjalan dengan tawaduk ni bukanlah jalan dalam keadaan sambil lewa ataupun jalan dalam keadaan lemah. Sebab itu disebutkan dalam tafsir Ibn Katsir, jangan pula kita salah faham dengan ayat ini. Bukannya hendak suruh kita jalan dengan lembik, masuk jalan terhuyung hayang dan seumpamanya. Sebagai ulama salaf memakruhkan berjalan dengan langkah yang lemah dan juga dibuat-buat, sehingga diriwayatkan dari Umar radhiyallahu anhu bahawa dia melihat seorang pemuda berjalan perlahan-lahan,
Maka dia bertanya, Umar tanya, mengapa kamu berjalan perlahan? Apakah kamu sakit? Dan pemuda itu menjawab, tidak wahai Amirul Mukminin. Maka Umar radhiyallahu anhu memukulnya dan memerintahkan kepadanya agar berjalan dengan langkah yang kuat. Maksud kata, berjalanlah dengan berjalan orang normal. Jangan menunjukkan kita terletih ke, sakit ke dan seumpamanya. Kalau sakit betul tak apalah. Jadi apa yang kita boleh ambil ambil pengajaran dalam kehidupan kita ialah jaga kita punya keterampilan diri. Daripada luaran itu boleh menampakkan ataupun boleh menterjemahkan hakikat kepribadian kita. Makna yang dimaksudkan dengan haunan dalam ayat ini juga disebutkan ialah rendah hati dan anggun, seperti yang disebutkan dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ataitumus salah fala ta'tuha wa antum tas'auna wa'tuha wa 'alaikumus sakinah fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu." Apabila kalian mendatangi tempat solat, yakni masjid ke surau ke dan seumpamanya, janganlah kalian mendatanginya dengan berlari-lari kecil. Kan selalu kalau orang lewat datang sembahyang berjemaah tu, dia nak dapatkan 2 rakaat, dia berlari. Jangan begitu. Tetapi berjalanlah dengan langkah yang tenang. Apa yang kalian jumpai dari solat itu, kerjakanlah, dan apa yang kamu tertinggal darinya, maka sempurnakanlah. Maksudnya, kalau dah kita tahu kita lambat, buat cara lambat. Maksudnya tak perlu tergabah-gabah. Tak payah, contoh kata imam tu dah rukuk dah memang confirm, tak sempat, tak payah nak berlari-larinya, tak apa. Slow and steady. Dah lambat, buat cara lambat. Kena tenang dalam beribadah. Maka kita boleh faham pada potongan ayat yang pertama itu nak menunjukkan kepada kita sifat ibadur rahman yang pertama, kena ada sikap tawaduk, baik terhadap Khalik, terhadap Allah Ta'ala, maupun terhadap makhluk. Baik. Seterusnya, potongan ayat yang selanjutnya, wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kalimah jahilun, kalimah jahilun yang ada pada ayat itu, kalau kita perhatikan pada ayat ni nak menyebut bahawa, dan apabila orang-orang yang jahil itu, orang-orang yang jahil itu berkelakuan kurang adab dan menghadapkan kata-kata buruk kepada mereka, kepada ibadur rahman ini, hendaklah mereka kata apa? Qalu salama, menjawab dengan perkataan yang selamat. Okey, baik. Jadi kita nak faham al-jahilun siapa? Iaitu merujuk kepada orang yang jahil dan juga bertentangan dengan ibadur rahman ini. Apabila orang yang jahil menilai mereka sebagai orang yang kurang akal, maksud kata begini ya, bagaimana kita dapat lihat orang kafir Quraisy banyak menghina, bahkan mengejek terhadap orang-orang yang beriman. Itu adalah kelaziman yang Nabi SAW serta para sahabat dapat ketika mana di Mekah. Mereka seringkali dihina, dicaci, diejek, bahkan berbagai-bagai keadaan. Dan apabila orang jahil menilai mereka sebagai orang yang kurang akal, dengan ataupun mereka mengatakan dengan perkataan-perkataan yang buruk, maka mereka, yakni ibadur rahman, tidak membalas dengan hal yang sama. Maksudnya kalau diejek, tak balas lawan ejek, lawan kata mengata dan sebagainya, melainkan memaafkan, dan tidaklah mereka mengatakan perkataan kecuali yang baik-baik. Seperti sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin orang jahil bersikap keras, kasar, makin pemaaf dan penyantun pula sikap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkara ini dibenarkan dalam surah Al-Qasas ayat 55. Wa iza sami'u laghwa a'radu anhu.
dan apabila mereka mendengar perkataan yang tidak bermanfaat, mereka berpaling darinya. Jadi kita dapat lihat jelas bagaimana kisah Nabi SAW berhadapan dengan orang-orang yang memusuhi Nabi. Dan kita pernah dengar kisah bagaimana seorang sahabat waktu di masa musyrik, kalau tak silap saya namanya Zaid bin Su'anah. Dia telah menarik kain ridak Nabi yang dipakai di bahagian bahu Nabi sehingga bergaris ataupun berbekas pada leher Nabi. Dan tidak cukup dengan itu, lalu diejek, bahkan dikutuk, dicaci kepada Nabi SAW. Nah, apa yang dilakukan oleh Nabi? Nabi hanya tersenyum dan balas dengan balasan yang baik. Begitu juga kita pernah dengar kisah bagaimana hebatnya akhlak Nabi SAW dalam berdakwah. Walaupun dalam keadaan melakukan kebaikan, walaupun dalam keadaan ada orang yang menghina, mencemooh, mencaci Nabi, Nabi tetap beri kebaikan. Contohnya kisah Nabi dengan wanita tua Yahudi yang buta tu, kan? Akhirnya alhamdulillah memulai agama Islam makcik tersebut. Disebabkan apa? Disebabkan akhlak Nabi SAW. Baik, sama-sama kita tadabbur pada ayat. Perbezaan sikap dan tingkah laku antara golongan ibadur rahman dan juga golongan al-jahilun. Jelas sekali bagaimana orang-orang yang tergolong dalam golongan ibadur rahman ini, mereka bersifat sopan dan lemah lembut. Disebut oleh Imam Hasan Al-Basri, jika ada orang jahil mengganggu mereka, maka mereka tidak membalas dengan perbuatan kejahilan. Ini beza. Orang jahil, minta maaf sebut, ya, situasi hari ini kadang-kadang ialah kita zaman hari ni zaman PKP. Zaman PKP ni duduk rumah, dia banyak isu, kan? Sagi duk kutuk sana, duk kutuk sini, kita pun jenis geram juga, kita pun nak balas juga. Jadi sama-sama kita muhasabah dan koreksi diri kita. Ada beza. Yang ibadur rahman, dia tidak cepat melatah, dia tidak cepat untuk menenun jari, tidak cepat untuk lawan ejekan dan seumpamanya. Jadi di situ ada satu kita panggil apa, garis merah lah, kan, bagi orang-orang yang beriman di kalangan ibadur rahman. Dia ada sikap sebegini, kan? Dia tak sama seperti orang jahil. Tak apalah, orang jahil nak kata apa, ikut mereka lah. Yang penting apa yang disebut pada ayat ini, mudah-mudahan kita boleh cuba ataupun ikhtiar untuk kita mengubah ataupun berhijrah agar kita menjadi seorang yang sabar dalam menghadapi ejekan dan juga perkataan-perkataan buruk daripada orang-orang jahil ini. Baik, disebut oleh Muqatil bin Hayyan, dia kata apa? Mereka membalasnya dengan perkataan yang tidak mengandungi dosa. Maksudnya balas juga, tapi mungkin balas dengan nasihat. Balas juga mungkin balas dengan kata-kata yang baik. Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu berkata, mereka membalas keburukan dengan perkataan yang baik. Subhanallah. Sebagaimana dalam firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala tastawil hasanatu walas sayyi'atu sayyi'atu fa' billati hiya ahsan فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Dan tidaklah sama kebaikan dan kejahatan, tolaklah kejahatan itu dengan cara yang lebih baik, maka tiba-tiba orang yang antara kamu dan antara dia ada permusuhan, seolah-olah telah menjadi teman yang sangat setia. Sifat-sifat yang baik itu tidak dianugerahkan melainkan kepada orang-orang yang sabar, dan tidak dianugerahkan melainkan kepada orang-orang yang mempunyai keuntungan yang besar. Surah Al-Fussilat ayat 34 dan 35. Berdasarkan ayat ini, komentar Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, Allah memerintahkan kepada orang beriman untuk bersabar ketika ada yang membuat marah
membalas dengan kebaikan jika ada yang membuat kejahilan, dan memaafkan ketika ada yang buat keburukan. Jika setiap hamba melakukan semacam ini, Allah akan melindunginya dari gangguan syaitan dan akan menundukkan musuh-musuhnya. Malah yang bermusuhan boleh menjadi teman rapatnya kerana tingkah laku baik semacam ini. Baik, sememangnya bila ada orang yang suka mengeji, suka mengata dan seumpamanya, dia akan menimbulkan rasa tidak senang bagi pihak yang dicaci, diejek dan seumpamanya. Dan begitulah jarum sentikan ataupun godaan hasutan syaitan ni dia masuk orang bergaduh kan? Tapi bagi orang beriman yang sabar, maka di sana ada kebaikan daripada perbuatan tersebut. Bila mana dia bersabar, daripada bermusuh boleh jadi teman rapat. Subhanallah. Ni bukan saya kata, tapi Allah yang kata. Imam Ibn Katsir mengatakan, namun yang mampu melakukan seperti ini adalah orang yang memiliki kesabaran, kerana membalas orang yang menyakiti kita dengan kebaikan ada suatu yang berat bagi setiap jiwa. Jadi hari ini sama-samalah kita koreksi diri kita masing-masing, bagaimana keadaan iman kita dan keadaan hari ini. Kadang-kadang kita diuji dan kadang-kadang kita mungkin ada masalah dan seumpamanya. Mudah-mudahan dengan ciri yang pertama di kalangan ibadur rahman ini memberikan kebaikan kepada kita, insya-Allah ciri-ciri ibadur rahman yang lain akan disambung selepas ini, insya-Allah. Wallahu taala a'lam bissawab.